Selamat petang dari saya, Man Shah Autopart. So hari ni saya nak review pasal sebuah kancil. Kancil belalang. Alright, kancil belalang eh, yang telah komen-komen daripada Shah Autopart upgrade. Daripada enjin carburetor kepada enjin turbo. Enjin turbo apakah yang dia pakai? Jom kita tengok. Right. Azam, selamat petang. Petang. Alright. So, pemain kita, Cik Azam, yang telah melaksanakan tugas daripada carburetor kepada enjin apa, Cik Azam? Heavy turbo. Heavy turbo eh? Alright. So, apa yang telah awak buat pada kereta ni? Sampai nampak saya tengok macam, wah, oh, sedap mata memandang macam tu. Restore balik apa-apa yang leaking, water pump, thermostat tukar baru, kasih air tu jalan lancar. Jadi owner lepas ni nak sembat jalan tu, tinggal jalan je terus, tak payah pening-pening. Alright, baik. Aircon semua kita tukarkan kepada set yang baru. Set aircon baru je, Cik Azam eh? Yes. Asal kereta sadai 2 tahun. Asal kereta sadai 2 tahun, so filter dryer, piping semua barulah ni. Ya. Yeah. Eh, yeah. Lagi apa yang Cik Azam telah buat pada kereta ni? Masukkan power steering minyak. Fuh, penambahan power steering minyak eh? So, power steering minyak apa yang Cik Azam telah masukkan pada kereta ni? Pam atas pakai AV, bawah pakai L7. L7 eh. So, kereta ni dah ada power steering eh. Kancil, power steering, engine, AV turbo. Gearbox yang digunakan. Gearbox auto, 4 speed, Jepun macam tu. Right, Zam. Lagi Cik Azam, apa yang owner request, apa yang owner tambah ni? Nampak ni macam menarik, ini ada biru-biru ni. Samko-samko, set. Boleh daripada Man Kancil Kuning. Oh, daripada Abang Man kita ya? Yes. Alright. Mana-mana yang mencari, anda boleh lah. Eh, FB diorang. Man Kancil Kuning? Kancil Kuning. Baik. So, Samko owner dapat daripada Abang Man Kancil Kuning kita. So, enjin bay yang dipilih memang dia minat kali ni, Cik Azam? Ya, hijau. Kita bancuh hijau double R. Hijau double R. Alright. So, tengok kemasan daripada Cik Azam kita naik colour. Hijau. So botol power steering pump tu, pump pula power steering tu color biru. Master pump dia color biru. Serbo color biru. Master pump pula terbalik-terbalik saya cakap. Alright, Cik Azam, boleh tak kita nak dengar suara enjin ni macam mana? Boleh start, Cik Azam eh. Oh. Enjin senyap Cik Azam eh. Aircon on terus. Cik Azam, boleh rem sikit tak? Ha. Dia ada penambahan kat sini kalau saya tengok. Blow off SKS SQV daripada Abang Man Kancil Kuning kita juga. Alright. So, enjin luaran belalang. Body part belalang. Dalam enjin nadi heavy turbo. Dalam asal, dia mengagakkan asal. Dashboard kancil belalang lagi. Alright. Alright, hasil daripada crush auto 4 Encik Azam kita. So daripada segi lain-lain Encik Azam, ada apa masalah kita ni? Enjin semua okey? Wiring? Okey, wiring semua ngam. Kita ikut spek original enjin AB. Semua jalan relay. Tak ada istilah direct-direct. Alright. So kita boleh tengok aircon dia on, compressor on. Semua jalan relay ikut original. Alright, baik. Kerja pun ikut original, jalan relay. Baik, Cik Azam. Cik Azam, boleh kita test tak dia punya kereta macam mana? Boleh. Alright, Cik Azam, kita buat test tengok macam mana. Alright. 660 turbo pada bodi kancil eh. Tidak mengecewakan sama sekali. Alright. Kita test pula dengan Cik Azam kita. Test pusing-pusing area kempas. Track dia pendek ya. Kalau jauh sikit kita boleh sembat ni. Nak tengok dia punya keupayaan dia, pesasi enjin dia, gearbox dia macam mana. Kita try jauh sikit. Try jauh sikit. Jangan sampai. Boleh.
So aircon sejuk eh. So buka aircon ke tak buka aircon, engine tak apa orang kata. Tak macam mana Tam cakap? Tak drop lah engine eh. Alright. Buka aircon ke tak buka aircon, engine pun masih kuat, masih strong. Strong betul lah lebih kurang macam tu ayat dia eh. Mantap macam tu ya. Yeah. So saya boleh cakap engine AB masuk rajin, tak mengecewakan. Penjagaan baik, jaga rapi, maintenance jaga, minyak hitam air semua jaga, insyaAllah apa enjin yang anda beli pun memang akan jadi baik. Tapi pendapat saya, enjin AB memang terbaik. Kita test bawa sana sini. Oh, depan lori. So kita tak boleh pusing jauh eh, sebab ni dah petang. Gempas ni kalau dah petang-petang macam ni kan, kalau kita test silap-silap jadi kita balik pukul 8 malam macam tu. Betul dah Haji Azam. So kita main rek-rek gempas-gempas, pusing-pusing tempat kita saja macam tu. Alright, kita try sempat. Punya pick up dia tak mengecewakan sebab dia tempur kan. Jadi pick up dia ada, so top speed dia insyaAllah tak ada masalah. Engine pun sedap, aircon pun sejuk. Harap owner berpuas hati dengan hasil kerja daripada kru-kru Shaw Topan macam tu. So mana yang berminat tu yang tercari-cari kat mana nak cari engine AB tempur, nak cari macam mana engine AB ini ke apa yang boleh dimodify dalam bodi kancil selain daripada engine dan lain-lain, boleh rujuk kat kami nanti. Boleh tengok kami punya Facebook page, YouTube kami, Shah Autopart, Shah Autopart Kempas macam tu. Kalau tak nak tengok pun, nak direct call pun boleh, boleh call saya. Nanti kita akan bagi terterangkan nombor macam tu. Kalau nak WhatsApp boleh, nak Messenger pun boleh. Right, kat mana? Cari Shah Autopart. Jangan lupa jumpa Man. Macam tu. Aduh, hati yang bersenang. So pomen kita nak balik, kita dah parking, kita dah kemas, kita dah basuh, pomen dah siapkan semua. So sekejap lagi kita dah boleh panggil owner datang collect kereta macam tu ya. Yeah. So tempat kita memang agak jam sikit petang-petang macam ni. So kat sinilah tempat kita, tempat kita Shah Autopart. Kat sinilah yang banyak lahirnya kancil heavy tebu macam tu. Daripada Shah Autopart lah. Alright, sekian daripada saya, Man, kru Shah Autopart, pasal kancil heavy tebu. Okay Zam, terima kasih. Mantap. Alright.